Sebentar itu ketua jati KL City, Boyan Hodak jelas sekali gembira dengan kejayaan dicipta anak buahnya ke atas Perak. Ia juga kemenangan pertama juara Piala Malaysia 2021 itu dalam tiga aksi pramusim mereka selepas seri dengan Terengganu serta Kelantan United. For now, after one month's preparation, I'm happy with this is something what we were expecting and normally next few matches I hope we will be better. Sementara itu, pengendali Perak, Dato' Lin Tiong Kim mengakui kekalahan tersebut amat pahit untuk ditelan selepas tewas dengan jaringan yang besar. Namun beliau meminta penyokong The Boss Garros bersabar dan memberi ruang buat pemainnya menimba pengalaman. Seperti saya kata, this is a process, kita terpaksa be patient and supaya mereka akan belajar daripada kesalahan-kesalahan yang mereka lakukan semalam. Cara permainan memang bagus. Ia kekalahan kedua berturut-turut dialami Perak dalam persiapan pramusim mereka selepas tunduk di tangan Penang FC bulan lalu.